semua. Saya Zara Irina dari kelas 1 Albiruni. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di SK Kampung Muhibah. Terutama cikgu yang mengajar saya, iaitu Ustaz Zarana, Cikgu Khairul, Ustaz Jamaluddin, Cikgu Amida, Cikgu Baha, Cikgu Amuta. Cikgu yang paling saya suka, Cikgu Khairul, kerana Cikgu Khairul mengajar subjek yang saya suka, matematik. Cikgu Khairul selalu puji saya, kerja saya. Saya sangat seronok. Sekian, terima kasih.